Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi, apa khabar semua Tuan-tuan dan puan yang menonton kita punya Personal live coaching Di Facebook Protok Malaysia pada malam ini Alhamdulillah Kita dah berada di Online coaching sesi sembilan Pada malam ini Di mana saya akan bersama dengan seorang Yang special Yang kita tak pernah ada guest yang Yang macam ni Macam tu Macam ni So, kita jemput Uh, bersama kita pada malam ni uh, Cik Puan Nik Nurin Kamilia, apa khabar uh, Nurin Alhamdulillah, sihat tuan Tuan, apa khabar? Alhamdulillah, sihat Saya baru lepas hari ni Breakfast, apa ni, Nurin dah breakfast ke? Breakfast, eh, breakfast uh, pula dah, dinner, <laughs> dinner. dinner, dinner Alhamdulillah Alright dah. <laughs> dah, dah dinner dah eh, Alhamdulillah so, Alhamdulillah dinner dah boleh apa ni uh, berdiskusi pada malam ni. Mungkin ada perkara InsyaAllah. yang saya boleh share dan sebagainya kepada Nurin insya-Allah. Tapi sebelum InsyaAllah. tu kita nak berkenalan dululah. Uh, siapakah uh, gadis yang bersama saya pada malam ini uh, mungkin kawan-kawan saya tak kenal lah kalau kawan Nurin dah kenal Nurin kawan saya mungkin tak kenal Nurin silakan Okey, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Tuan Syafiq Fadli dan semua yang menonton live kita pada malam ni Jadi uh, terutama sekali saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Syafiq kerana sudi menerima dan menjemput saya untuk sesi live coaching yang ke-9 kalau tak silap Betul Okay uh, dan terima kasih kepada semua yang sudi menonton live pada malam ni jadi semoga apa perkongsian yang diberikan malam ini dapat dimanfaatkan oleh kita bersama insyaAllah. Okay, okay. jadi uh, nama saya Nik Norin Camelia binti Ahmad Khariri. Okay. saya merupakan pelajar tahun kedua dalam jurusan uh, ijazah Sarjana Muda Counselling di okay. Universiti Putra Malaysia. Jadi, okay. Dulu uh, saya saya pernah jadi antara peserta untuk kem motivasi tuan Syafiq sendiri. Um, oh, yeah waktu that? tu saya jadi ketua ya, waktu tu saya jadi ketua pelajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Sakti tuan. Ah dekat dekat Putra Valley ke? Eh dekat mana? Ah uh, dekat Putra Valley tu um, waktu tu saya jadi uh, facilitator. Huh? Oh, sebelum oh, tu, sebelum tu lagi dekat mana? Dekat dekat Asbab tu ya, eh? dekat Kuala Anas tu. Eh? Ah ya betul dekat Asbab. Oh, okey betul-betul lama betul lah tu. betul <laughs> alhamdulillah, <laughs> alhamdulillah eh. Oh, okey oh, kita ada history bersama-sama eh rupanya. ya. Alhamdulillah. So uh, tahun kedua uh, apa ni kau, kau, apa ni apa nama jurusan counselling eh? Jurusan counselling ya saya. Macam mana um, study counselling okey tak okey? Best tak? Alhamdulillah best. Alhamdulillah. Setakat ni alhamdulillah, best. Alhamdulillah. best. So apa yeah. perancangan tu uh, lepas habis counselling ni nak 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 masuk sekolah-sekolah ke nak buka konsultan ke? Okay uh, di UPM ni dia ada dua course yang berbeza dia ada bimbingan dan counselling dan hanya counselling sahaja Oh okay. Jadi saya untuk uh, ijazah sajana muda counselling jadi insyaallah lah um, saya adalah hasrat untuk membuka konsultan sendiri. Dan insyaAllah insya Allah cuba membantu golongan atau individu-individu yang memerlukan lah insya Allah. Insya Allah. Okay. Buka konsultan untuk, you know, kita Kaunseling ni kita perlu sebenarnya untuk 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 orang zaman sekarang kerana kita sekarang ni kita ada you know, kita ada banyak akses untuk untuk berjaya eh. Kita ada banyak akses yeah. untuk berjaya, internet lah macam-macam kita ada benda. Apa yang kita kurang pada hari ni adalah uh, spiritual kita, jiwa kita, bagaimana kita nak handle perasaan and everything sebabnya orang yang berjaya kalau uh, even diberikan uh, pelbagai kelebihan untuk berjaya pun tapi kalau dia tak pandai nak uh, menguruskannya dalaman dan luaran, dia tak boleh buat apa juga dengan apa yang dia ada tersebut kan so hmm. kita perlukan kaunselor-kaunselor macam Nurin ni untuk untuk guide masyarakat supaya uh, tahu apa nak buat and buat dengan cara yang betul insyaAllah InsyaAllah. So, um, tapi sebelum kita mulakan uh, counselling dengan uh, motivasi ni dia ada beza sikit. Eh? Dia ada basis sikit. Ah, ya, yeah, uh, macam counselling ni dia ada beberapa prinsipal yang uh, tak sama. For example, macam counselling uh, tak boleh bagi penyelesaian, something like that, kan. Sedangkan motivasi ah, yeah. ni dia, dia baginya. bagi je. <laughs> bagi yeah. Uh, counseling dia ada, you know ada a few principle. So macam mana Nurin nak nak macam nak merge benda tu sebagai counselor and at the same time nak motivate orang. Okay, um, pada pandangan saya lah, uh, counseling dengan uh, motivator ni merupakan dua perkara yang berbeza. Sebabnya macam tuan cakap tadi, counseling hmm? ni kita uh, tak mampu untuk menyelesaikan masalah, tapi kita Uh, cuba untuk buka jalan. Uh. Dengan erti kata lain kita cuba untuk buka jalan kepada hmm. klien kita tu. Jadi uh, bagaimana untuk membezakan tu sebabnya counselling ni merupakan satu orang kata hmm. uh, organisasi yang profesional. Hmm. Jadi um, insyaAllah lah saya cuba belajar yang terbaik dan cubalah uh, apa, gabungkan antara skill dalam counselling tu dengan skill untuk menjadi hmm. motivator yang hebat insyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah. Uh, semuanya tak mustahil. insyaAllah eh. Insya Baik, so kita nak mulakan sekarang. So dalam sesi lebih kurang kita ada dalam 30 minit ni. Uh, saya akan, uh, uh, apa ni Nurin boleh beritahu saya apakah masalah ke ataupun apa Nurin nak minta pendapat saya dalam apa ke. So apa yang saya boleh bantu Nurin. Apa yang saya boleh bagi, maybe... Uh, pendapat saya ke apa-apa saja yang boleh uh, you know, bantu Nurin dalam, you know, kerjaya ke apa-apa ke, anything, anything. Silakan. Okay, okay tuan. Okay, terima kasih. Uh, jadi, pada malam ini saya ha. nak uh, tuan kongsi dan mungkin saya sebelah sedikit uh, mungkin okay. bolehlah kongsi tentang hmm. keyakinan diri, tuan. Mm Okay, di mana um, saya tahu keyakinan diri ni merupakan satu aspek yang paling penting lah orang kata dalam perlu ada lah dalam diri seseorang tu. Kalau tak yakin susah untuk kita buat sesuatu. Okay, <laughs> jadi kat sini saya ada tiga perkara utama yang nak Tuan kongsikan Okay, hmm. yang pertamanya uh, boleh Tuan jelaskan perihal apa itu keyakinan diri. Okay. Okay, yang kedua, apakah cara yang boleh dilaksanakan untuk meningkatkan keyakinan diri? Okay. Dan uh, yang terakhir tu, apakah kepentingan keyakinan diri ni dalam menentukan atau membantu seseorang untuk menjadi individu yang berjaya? Alright, alright, okay, Insyaallah. Uh, uh, sebelum kita mulakan, saya nak tanya dulu, uh, uh, keyakinan diri ada banyak, ada banyak uh, keyakinan diri besar. I mean, dia boleh masuk dalam semua benda kan setengah-setengah yeah. orang tu pakai, pakai pakaian pun dia dah kena ada keyakinan diri. Ada setengah-setengah orang tu nak kena bercakap depan orang keyakinan diri ada macam-macam lagi. So kalau macam Nurin sendiri kalau kita nak spesifikkan pada sesuatu. Uh, uh, mungkin satu bidang ataupun pada satu satu pekerjaan ataupun satu situasi. Nurin rasa kita nak uh, cakap pasal yang mana pada malam ni supaya live kita tak jadi tak jadi panjang sampai 2 hari lah. Ya? <laughs> oh, okay, okay boleh. Okay, panjang um, betul ni. Uh, Tola, okay. Kalau macam tu kita uh, saya rasa lebih spesifik kepada seorang pelajar sebab saya pun pelajar lagi. Okay. Jadi uh, sebab untuk diri saya sendiri, uh, hmm. kalau dulu saya mampu jadi ketua pelajar, saya mampu cuba buat semua benda, uh, okay. cuba masuk itu, cuba masuk ini, pegang jawatan itu, pegang jawatan ini. Tapi um, sekarang ni. Saya uh -huh. merasakan keyakinan diri saya tu sedikit berkurangan sebabnya kadang-kadang yeah. saya uh, nak cuba sesuatu benda tu Tapi uh -huh. saya rasa macam, uh, eh mampukah aku? Eh bolehkah aku buat ni? Ha, okay ke tak ni? Ha macam okay. tu Okay, ada, ah, kita masuk kaunseling lah pula kan sikit-sikit Ada, <laughs> ada apa ni, ada apa-apa uh, turning point yang berlaku, insiden yang berlaku ke yang yang macam membuatkan Nurin tiba-tiba jadi kurang keyakinan ataupun memang tak ada apa-apa berlaku tiba-tiba je. Uh, saya rasa tak ada apa-apa yang berlaku, cumanya saya dapat rasa lah diri kita sendiri dapat rasa yang uh, saya kurang yakin sekarang. Hmm, memang tak tahu kenapa. Tak tahu kenapa. Tak tahu kenapa ke tak pernah cari. <laughs> Rasanya tak tahu kenapa. Tak tahu kenapa. Pernah pernah okay. pernah cuba fikirlah. Pernah cuba fikir kenapa tapi tak jumpa sebab. Betul? Ah ya, pernahlah fikir macam kenapa jadi macam ni. Dulu aku mampu buat tapi sekarang kurang sikit. Okey. Dekat UPM uh, Nurin jadi apa ya? Jadi uh, ada masuk kelab ke, masuk MPP ke apa-apa? Uh, setakat ni tak ada lagi. Tak ada lagi. A uh, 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 dia sebelum sekarang uh, second year degree kan? Degree ya saya sebelum ni dia uh, diploma ke macam mana? asasi ke apa uh, benda? sebelum ni saya tingkatan enam. D, SPM, STPM, di SMK Raja Sakti juga. Masa tu jadi apa? Masa tu saya jadi uh, a pengawas juga ketua tingkatan enam lagi Ah, tak ada dah. Tengok muka dah dah. Oh, <laughs> Okay, masuk UPM second year, uh, pernah jadi ketua ketua grup tak? Ketua batch ke apa-apa? Ah, -apa? uh, yang tu Alhamdulillah uh, jadi ketua kelas lah. Uh, sekarang ke? Uh, last, year ke? Uh, sekarang masih. Ya. Sekarang masih lagi Alhamdulillah. Yeah. So macam mana? Ada urur ura nak join MPP ke macam mana? Uh, InsyaAllah jika diizinkan dan ada peluang insyaAllah saya nak cuba masuk MPP tu. Tapi on the right track lah, dah memang the right track sekarang eh, eh Ataupun dah terpapar lah <laughs> eh, right. InsyaAllah right track lagi Right track lagi Alhamdulillah uh, Saya nak share something Nurin, sometimes Saya um, okay. kenal diri dia uh, Dia ada satu benda yang saya susah nak share sebab dia dia panjang sangat Tapi apa yang saya boleh cakap macam uh, The pyramid of human's need okay? uh, Piramid kehendak manusia apa yang manusia betul-betul nak sebenarnya dalam hidup? So kalau orang kata, kata nak duit ke nak cinta benda semua tu tu semua tu bawah-bawah semua tu. Memang dia memang tak nampak apa yang dia nak sebenarnya sebab apa yang manusia nak lagi besar daripada duit, cinta dan sebagainya. So sometimes apabila needs ni uh, terganggu ataupun needs ni Uh, jalan dia terhalang ataupun needs ni kita nak dapat yang sepatutnya dapat tak dapat kita akan jadi uh, terganggu emosi kita for example for example uh, needs uh, untuk acknowledgement alright acknowledgement contoh kita buat something yang besar dekat kita punya university and then kita dah target dah lepas aku buat event ni mesti akan dapat orang puji aku bukan minta puji tapi kita dah boleh agak dah sebabnya event tu best okey orang puji kita, orang maybe pensyarah cakap you bagus dan sebagainya. So, kita tak minta cuma benda tu hebat sangat sampai kita expect benda tu akan jadi macam tu. And then, tak jadi macam tu, itu boleh merosakkan banyak bahagian dalam keyakinan diri dan sebagainya. So, that's why saya tanya tadi. Uh, sekarang jadi apa dan sebagainya. Sebab kadang-kadang saya banyak jumpa case seorang yang terlampau excellent masa sekolah, bila masuk U, dia tak jumpa peluang tak jumpa pintu hmm. untuk dia tunjukkan dia punya bakat dia untuk dia naik macam dekat sekolah dulu sedangkan dekat sekolah dia ketua jarak dia dengan timbalan ketua tu jauh gila Okey, bukan kata macam ketua tu bagus, timbalan tu pun boleh tahan juga, bukan ketua tu bagus, timbalan tu entah apa-apa lah macam tu so bila dia mantap sangat masa dia hmm. sekolah and dia masuk pertandingan dia menang wakili sekolah, wakili negeri dia macam mantap betul and then bila, bila dia berubah lokasi, bila berubah umur dan sebagainya, benda tu dia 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 nak capai sebab dia pernah dia pernah rasa keseronokan berjaya. You know, berjaya ni seronok. Berjaya ni humans uh, human uh, is most addicted kan kepada kejayaan. Dia sangat ketagih kejayaan. So bila dia berjaya sekali, dia nak berjaya dua kali. Dia berjaya dua kali, dia nak berjaya tiga kali. Dia, human ni, uh, addiction dia adalah grow, dia tak boleh duduk diam. Jadi kalau orang tu dah biasa berjaya, dia tak akan duduk diam, dia nak berjaya lagi. So, kadang-kadang, apabila kita berubah tempat, berubah uh, tempat belajar, berubah umur dan sebagainya, bukan kita tak bagus tapi peluang tu hilang, peluang tu tertutup, pintu ditutup dan sebagainya. Saya pernah jumpa banyak kes macam ni, especially bagi orang dewasa Apabila dekat sekolah, dekat universiti, dia dia memang perform gila-gila punya Bila dia keluar, bila dia kahwin, hilang Dia jadi macam pasif, duduk kat rumah kan, masak aje Bayangkan seorang perempuan yang memang tengah at the top lah Memang pam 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 at the top, bila kahwin je, pop dia potong macam tu terus Potong terus macam tu duduk rumah, tak buat apa So dia punya tekanan tu terlalu tinggi sangat So kalau macam sekarang, kalau macam Nurin Tanya pasal uh, keyakinan diri dan sebagainya uh, Saya tak rasa Nurin ni seorang yang tak yakin Saya rasa mungkin Nurin nak uh, upgrade je kot sebabnya Daripada you know uh, You know macam nak cakap eh uh, In term of uh, appearance Okay dengan uh, Tonal suara nurin dengan cara nurin pandang kamera dengan cara nurin duduk yang tak menyanda tu semua tu menunjukkan orang <laughs> yakin. Alright, kalau orang tu tak yakin dia lain rupa dia. So what I can say is you are confident. Cuma mungkin awak nak um, upgrade to uh, a new level yang lebih lebih advance. Okay. So for me ah, baru nak jawab tadi tak jawab lagi tu baru mukadimah aja kan. Demah. Orang clear benda ni apa. So if you ask me um uh, confidence tu apa? Confidence tu dia ada banyak uh, definition tapi yang paling simple kita nak faham confidence is comfort. Keselesaan. Adakah awak selesa buat benda tu? Kalau kita bawa kereta dengan selesa, that means kita confident bawa kereta kalau dia tak selesa rasa macam server tak kena rasa macam nak pegang kat mana steering uh, signal kiri ke kanan ni apa benda kan dia tak selesa so never be confident takkan confident macam-macam sama lah juga macam orang berceramah atau pentas ke kan if you are comfortable dengan pentas tersebut dengan audience dengan pentas dengan mikrofon so you are confident tapi kalau tak comfortable Walaupun dia bercakap pumpam-pumpam-pumpam dengan suara yang lantang dengan lawak-lawak yang pick up lah yang menjadi semua tapi dia tak selesa. Orang tak tahu tapi dia mesti tahu yang dia sebenarnya tak confident. So uh, to make things short, confidence is comfort. Keselesaan. That's why kalau ada macam satu uh, dekat majalah lelaki eh, Uh, saya rasa Nurin tak baca kot majalah lelaki. <laughs> dia ada list kan lah beberapa orang uh, beberapa pelakon yang paling uh, confident dekat uh, Hollywood. So pemenang dia tu apa nama saya lupa dah. Dia berlakon cerita Madman, eh. Madman tu dia watak utama Mad apa nama saya lupa dah. Tapi dia menang uh, pelakon paling confident di luar set dan juga di dalam set penggambaran dia sangat sangat confident jawapan dia senang sebab dia sangat sangat selesa body language dia gesture dia cara dia pandang orang mata dia suara dia dia sangat sangat selesa so apabila dia sangat selesa orang akan perasan keconfidentan dia tu ha and that is very important especially kalau kita kerja dengan mungkin nanti kerja dengan swasta atau mungkin dia nak buka konsultan Uh, kita kena jumpa orang, kita kena pitch projek kita, kita kena pitch proposal kita, kita kena yakinkan dia untuk bayar kita sebanyak ni untuk kita menjayakan program tersebut. For example, kita nak buat program yang yang berskala besar di tempat orang asli and everything. We need dana. Tanpa dana, tak mungkin kita akan sampai tempat tu, tak mungkin program tu sebesar tu, tak mungkin impact dia sebesar tu. So, siapa nak bagi dana pada orang tak confident? Alright. So we have to be confident Not for us but To the society Untuk orang asli tu Untuk mana-mana subjek program kita Supaya diorang dapat manfaat Daripada usaha kita ni And of course we have to be confident Kalau tak orang yang mendengar Orang yang pegang duit Juta ringgit tu Macam mana dia nak bagi sejuta pada orang yang tak confident Tapi kalau kita confident InsyaAllah dia akan bagi duit tersebut and kita sebab dia tahu kita akan gunakan sebaiknya so the comfort the comfort is the confidence yang kedua tadi uh, apa apa soalan tadi suri kedua saya lupa dah pula panjang sangat uh, cara <laughs> cara yang boleh dilaksanakan untuk meningkatkan keyakinan diri um, kita, uh, saya cakap pasal apa uh, bidang nurin jelah eh sebab bidang lain saya takut nanti kang uh, uh, jadi luas sangat perbincangan kita. So uh, untuk Bidan Nuris sebagai seorang counselor, for sure nanti nak buat konsultan, mungkin nak bagi motivasi for sure kena berhadapan dengan masyarakat. Betul? Ke, <tid>. ke, ke nak main file dia dalam bilik <tid> <Badapan> si <masyarakat>, kan? <tid> so, berhadapan dengan masyarakat kan. Takkan nak main filing sahaja kan. So mesti berapa masyarakat. Mungkin seorang, mungkin dua orang, mungkin sepuluh orang, mungkin sekampung atau mungkin kena jumpa beribu-ribu orang dalam dewan sekaligus and ada orang yang tak confident dia boleh je menyelesaikan ucapan dia maybe for for one hour two hours kan dia bercakap boleh je tak ada masalah pun ucapan dia tapi bila dia tak confident dua jam tersebut adalah dua jam yang sangat merugikan orang tak faham dia pun penat sebab dia tak confident orang tak ambil benda dia cakap Orang mungkin terpaksa duduk situ kena habiskan dua jam, habis 2 jam balik. So, kita kena bagi impact. Okay, kena bagi impact kepada uh, kita punya audience. Nak bagi impact, content tu penting, isi-isi tu penting, teknik semua tu penting and semua ni kena diletakkan atas satu kenderaan. Kenderaan ni nama dia confidence. Kalau kenderaan ni tak ada, confidence ni tak ada, benda tu terabur awal-awal lagi. Okay. Bila confident ni ada, semua benda bagus-bagus ni akan sampai pada audience. Kalau confident tak ada, benda tu tetap bagus tapi tak sampai. So, sebagai speaker, dia cakap sebab saya pun speaker, Nurin pun speaker, so senang kita nak cakap. Antara confident kalau bagi saya, orang lain mungkin ada jawapan lain, tapi uh, saya rasa ni lah kot jawapan dia, tak ada jawapan lain dia <laughs> sebab, <laughs> sebab tau, jujur saya cakap, saya pernah dengar jawapan-jawapan lain daripada orang lain yang saya rasa macam sampah gila. Sorry, sorry to say. Sampah gila. Sebab apa? Contoh. Orang tanya. Uh, macam mana? Saya nervous lah nak bercakap ke depan orang. Jawapan dia apa tau? Um, awak kena yakin. Awak kena berani. That is not the way. That is not the technique. Itu, itulah masalah dia. Dia tak berani. Dia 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 nervous. Tak berani. Tak yakin. Itulah masalahnya. And dia cakap, orang tu cakap, awak kena berani. The thing is, that is the problem. <laughs> okay. Yeah. So, I want to give you the technique now. Pada siapa yang menonton sekarang pun, sama juga. This is the technique. Which means, anda buat, apply benda ni, insyaAllah anda akan confident untuk bercakap depan orang, beratus orang ke, beribu orang ke, sekampung, sebandar pun. InsyaAllah, no problem. Nombor satu, Tips pertama untuk confident di atas pentas depan orang adalah kita mesti mahir dengan apa yang kita buat. Kalau contoh nak cakap pasal saham, make sure kita ni memang faham gila-gila pasal saham. Kalau kita faham separuh-separuh, itulah punca utama kita tak confident. Sebab kita sendiri pun tahu yang kita tak faham benda ni. Okay? Kita pun tahu yang kita tak faham benda ni and that's why kita sendiri pun tak boleh nak confident. So, study betul-betul. Biar master benda ni. Kalau contoh Nurin nak, nak bagi ceramah motivasi, nak bagi counselling, nak bagi nasihat pada mak ayah yang datang sekolah ke apa benda kan. Master benda tu. Jumpa cikgu dia, tanya apa masalah budak-budak ni, apa masalah uh, uh, mak ayah dia, apa, apa problem sosial ekonomi dia dan sebagainya. Biar betul-betul memang sebati gila dalam otak. Bila benda tu dah sebati betul-betul, memang tak ada benda yang miss. Kalau ada benda miss pun, kita fikir siap-siap apa kemungkinan-kemungkinan yang diorang nak tahu Kita jawab kejawapan siap-siap Bila kita faham segala-galanya pasal benda tu Kita akan confident Like me, saya seorang uh, uh, speaker dan trainer untuk communication Saya ada dua niche lah, communication dan juga motivation So kalau communication, saya memang cakap dengan confident pada orang lain Because I know everything about communication That's why saya confident tapi kalau minta saya bercakap pasal cara-cara nak masak, saya tak akan jadi sekolah ni. <laughs> okay? okay? I don't know how to cook. Alright? Bila nak cakap pasal communication, bring it on. Nak tanya pasal apa, nak cerita pasal apa, masalah apa, give it to me, I can solve it to you. Tanya pasal masakan, tanya pasal macam mana nak, nak repair engine kapal terbang ke apa benda, memang saya hilang confidence sebab saya tak tahu pasal benda tu. Number one, the knowledge mesti betul-betul mahir, mesti betul-betul tahu pasal benda tu. Alright. Nombor dua, remember this Nurin and everybody, remember this. Nombor dua, practice, practice, practice. Okay. Practice makes progress. Bukannya practice makes perfect sebab perfect tak ada. So siapa dia yang praktis untuk perfect memang sampai kesudah tak berucap depan orang sebab eh tak perfect lagi ya macam mana aku bukan tak nak berucap tapi aku latih tak perfect memang tak akan perfect sebab manusia tak diciptakan untuk perfect manusia diciptakan untuk ada progress so practice makes progress semalam tergagap gagap sangat hari ni tergagap gagap sikit gagap juga tapi sikit okey esok gagap lagi sikit So progress itu yang penting. Practice practice practice. Practice macam mana yang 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 nak. Saya bagi tahu memang direct je ni. Tak tak ada kata hidden hidden answer. Yang paling best practice sebab permulaan gunakan telefon kita. Ambil telefon, rakam suara, dengar balik. Make sure suara kita clear, cukup kuat, cukup jelas, sepatah sepatah jangan telan-telan perkataan. Jangan campur-campur perkataan sampai tak dengar. Koma kita, noktah kita, tanda seru kita, everything kedengaran dengan elok. Bila kalau tak elok, kalau tak elok ulang balik. Ulang balik, ulang balik bercakap, bercakap sampai kita dengar tu kita rasa macam okey. Bila kita dengar okey, dah bagus, relax. Tak siap lagi. Bagi voice note tersebut pada mungkin mentor kita ataupun cikgu kita atau mak ayah kita kawan di kawan kita, korang dengar pula okey tak okey. Pastikan orang yang kita bagi uh, voice note tu orang yang reti pasal benda ni. Remember this. Okay, listen very carefully. Jangan minta pendapat orang yang tak tahu pasal benda ni. Kalau dia pun tak pernah bagi ucapan, dia pun memang tak tahu apa pasal ucapan, minta pendapat dia, nahas. Memang silap besar. <laughs> memang dia kata, eh tak sedap lah kau ucap. Based on what? Based on nothing. So, tanya pendapat orang yang dah biasa berucap So, dia tahu di mana kelemahan untuk improvise kita punya uh, speech tersebut Practice, practice, practice At the same time, gunakan phone juga Phone ni banyak kegunaan dia Rakamlah video Duduk depan uh, phone Ambil video sampai ke kaki Rakam, rakam Tak payah tak, tak send orang. tak apa Tengok sendiri Biar kita tahu macam mana badan kita Bongkok tak bongkok macam mana tangan kita angkat tinggi ke tidak ataupun rendah sangat ataupun tangan kita merewang-rewang kan macam apa-apa uh, ada uh, bu, apa ni contoh tersebut ada seekor burung burung murah burung begitu tiba-tiba tangan macam ni bermaksud burung kan pelik burung tu burung ni kita cakap macam ada seekor burung ha, sebagai contoh ada seekor burung menunjukkan dia kat langit tinggi terbang ataupun ada seekor burung lah, macam tu so benda tu ada sebab buka kita body gesture kita uh, body language kita tangan kita all the signs that we are doing semuanya kena tengok balik pada video tersebut okey tak okey kalau tak okey ulang lagi ulang lagi ulang lagi ulang lagi kalau kita dah puas hati dengan video kita dah puas hati dengan sound kita so macam mana lagi cemas sabar dulu sabar dulu Cuba untuk bercakap di depan audience yang sedikit. Contoh, dalam kelas. Lepas habis kelas, beritahu ke kawan, guys, apa yang free? Tunggu kejap, aku nak try berceramah. Korang dengar kejap. Okay, tak okay. Five minutes only, contohnya. So, diorang tunggu, kita bercakap. Kenapa? Sebab kita nak perasaan untuk bercakap depan audience yang ramai. Kita nak reaction daripada audience tersebut. That is very important. So lepas berceramah tersebut, minta pendapat orang okey tak okey. Kemungkinan ada 10 pendapat. Ambil semua ke? Tak. Ambil yang orang yang tahu saja. For example 10 orang bagi pendapat, 6 orang tu memang biasa bercakap. 4 orang lagi ni memang tak pernah bercakap. So yang 4 orang ni ambil sebagai sunat-sunat jelah. Yang 6 tu ambil sebagai pendapat yang wajib untuk kita review balik ucapan kita dan sebagainya. Nah, akhir sekali, Akhir sekali lepas kita dah audio dah check, visual dah check, depan kawan, -kawan dah check Kalau kita nervous saya sangat nak overcome nervous tu Kita cuba berlatih Cuba buat ucapan penuh di tempat yang bakal kita berucap tersebut. For example, Nurin kena berucap dekat Dewan Utama UPM sebagai contoh. So, seminggu sebelum ucapan, minta izin dengan lecturer, dengan Pak guard untuk buka Dewan tersebut. Masuk seorang-seorang ataupun dua tiga orang bercakaplah di pentas tersebut supaya kita ada connection dengan pentas tersebut kita rasa selesa berada memijak-mijak lantai pentas tersebut kalau kita nak guna rose room biar kita pegang rose room tu kita rasa macam ya, you know, you know rose room you are my buddy you are my friend so help me okay make this easy <laughs> to me sebagainya bercakap biar kita rasa selesa so on the day yang kita kena bercakap tu kita pijak lantai yang sama, kita pegang restroom yang sama, kita memandang dinding-dinding, lampu-lampu, aircon yang sama, kerusi yang sama, yang beza orang sahaja. So kita punya tahap kenervusan tu dah pun berkurang banyak dah sebenarnya. So itu yang kedua, practice. Uh, pertama tadi kena pandai, panjang sikit ni eh, tapi tak takpelah sebab nak tu saya cakap, saya bagi jawapan memang saya bagi betul-betul tak ada simpan-simpan dah Pertama kena pandai, kemahir, tak mahir, belajarlah kan. Study lagi, cari Google, cari buku sampai kita betul-betul mahir pasal benda tu. Uh, yang keduanya, practice, practice, practice and practice. Dan yang ketiga, this is very important, kekuatan sebenar kita yang keluar daripada mulut kita, yang keluar daripada tangan kita yang dengan gerakan yang mantap-mantap ni berada pada kekuatan jiwa kita. So make sure jiwa kita kuat. Ada a few ways untuk membuatkan jiwa kita kuat. Saya nak share dua saja pada malam ni sebab uh, takut tak -ta sempat. Okay. Yang pertama sekali confirm for sure yang paling utama jiwa hanya akan kuat bila dia bersama Tuhannya. So jangan lupa solat, jangan lupa doa, minta sungguh-sungguh minta Allah kuatkan kita, minta Allah kuatkan semangat kita, bagi keyakinan pada kita, minta Allah buat kita ni confident, kerana kita ni lemah, kita tak ada apa-apa, keyakinan, kekuatan semua dari Allah. Allah, bagilah aku sikit untuk aku sampaikan pada orang-orang ni benda bermanfaat. Doalah banyak-banyak. Bila kita rasa yang Uh, kuatnya aku, lemahnya aku, bukan aku. Kuatnya aku ini pemberian Tuhanku. Kita akan berasa lebih kuat kerana bukan kita seorang di pentas tapi Allah memberi kita bantuan dia. Kita menerima bantuan daripada raja seluruh semester ni InsyaAllah kita akan rasa lebih confident kerana kita dah minta sungguh-sungguh. Alright. Dan kekuatan jiwa yang kedua macam mana kita nak membina um, uh, soul orang panggil sebagai soul muscle otot-otot uh, uh, jiwa okey dengan cara kita mestilah daripada sekarang bukannya malam nak ceramah tu baru buat daripada sekarang kita mestilah tahan ujian contoh ada assignment ke ada apa-apa masalah kita kena hadap jangan lari orang yang menghadapi ujian ujian tu besar dihadap dia, hadap, dia rempuh, rempuh rempuh juga ujian tersebut Hati dia akan makin kuat, kuat, kuat and kuat. Kalau dia asyik lari daripada masalah, hati dia lemah. That's why bila ada masalah, hadap, selesaikan. Kita tak sedar, lama-kelamaan hati kita makin kuat, makin kuat. Kalau dulu kita cengeng, sikit-sikit nak nangis. Sekarang, susah nak nangis. Sebab kita makin kuat. Dulu orang kutuk sikit, kita dah sentap. Sekarang orang kutuk, kita tak rasa apa-apa. Sebabnya, kita dah membina otot-otot jiwa. Alright? So, Uh, itu untuk soalan kedua Nurin ya macam mana nak membina keyakinan tersebut dan yang ketiga ulang balik ha kelupaan waktu okay. ujian itu <laughs> Okay, apakah kepentingan keyakinan diri ni uh, dalam menentukan atau membantu seseorang tu berjaya dalam bidang yang dia ceburi tu alright um, kalau untuk kerjaya lain macam uh, you know apa-apa lain lah macam uh, arkitek ke apa benda tu tu lain cerita dia tapi untuk sebagai penceramah sebagai speaker keyakinan sangat-sangat penting ada juga carrier yang tak penting pun keyakinan tu dia tak yakin tak apa jadi juga benda tu kan ada juga contohnya apa uh, contohnya orang buat roti canai ke apa kan dia tak yakin tapi sedap sama sama je kan dia rasa saya tak yakin lah laku juga gitu je you know tapi ada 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 karya-karya yang sangat memerlukan keyakinan especially yang melibatkan manusia lain. For example, Nurin sendiri. Seorang speaker, macam saya pun speaker, Nurin pun speaker. Bila kita nak berhadapan dengan orang, orang ada macam-macam persepsi kita. Dia judge kita macam-macam. Orang judge tak ada masalah kan. Ada orang kadang-kadang dia marah. Dia kata don't judge a book by its cover lah macam-macam. Apa -macam. dulu apa? Biarlah dia judge kan. Sebab itulah uh, idiom tu dicipta don't judge a book by its cover sebab memang manusia ni judge a book by its cover. Kan? Contohlah hmm. orang dengan muka comot berparut-parut baju banduan lari ke arah Nurin pegang pisau, dia jerit aku nak tikam kau. Adakah Nurin akan judge dia ataupun rasa macam uh, mungkin dia bergurau saja, mungkin dia nak berkenalan. Sejarah. <laughs> the yeah, judge lah. Ya, yeah, walaupun dia tak cakap, saya seorang pembunuh, saya banduan, dia tak cakap. Tapi dengan pakaian dia, dengan pisau kat tangan dia, kita dah boleh agak kan. So, judge tak ada masalah, judge ni. Yang masalahnya bila bila judge tu merosakkan kita. Kita judge orang, kita buat rosak. Ha, itu yang masalah. Ataupun orang judge kita, kita rosak. Kita hilang identiti, identiti kita seorang judge kita. Kita seorang peramah. Orang kata, kalau sombong lah, kita pun terus tak ramah. itu ha, masalah. <laughs> <laughs> Itu masalah. Dah ramah peramah je lah Dia orang kata kita sombong tu siapa suruh. Mungkin mati dia ada problem. So, uh, macam mana uh, keyakinan penting tak penting? Very important. Especially bila kita berhadapan dengan orang, kita nak orang You know, penceramah, benda paling penting kita nak, kita bukan nak, nak dia gelak dalam ceramah kita. Kita nak dia dapat input daripada ceramah kita. And input ni nak pindah daripada otak kita ke otak dia daripada otak kita pergi ke mulut masuk telinga dia masuk otak dia macam mana cara dia kenderaan yang bawa untuk masuk telinga orang tu adalah keyakinan itu kenderaan yang bawa makna point tu bagus semua penciamah bagus point dia mana ada penciamah tak bagus kan penciamah semua bagus point, -point dia basically mostly penciamah motivasi semuanya bagus-bagus tapi kenapa ada yang tak masuk otak orang lain sebab kenderaan yang bawa tu mungkin kenderaan yang lemah ataupun kenderaan yang rosak. Confident tak ada. So orang rasa macam ya ke dia ni? Ya ke? Contohlah kan macam hal agama kan. Ada benda ni biasa berlaku bila ada kematian dekat kampung kan. Orang tanya, eh ni nak letak jenazah macam mana dekat rumah ni? Kaki ngadap kiblat ke kepala ngadap kiblat? So yang ni kata kepala ngadap kiblat, yang ni kata kaki ngadap kiblat, yang ni kata kena melintang biar rusuk kanan ngadap kiblat macam-macam. Sekali datanglah seorang yang mungkin ilmuan belajar banyak daripada Jordan ke daripada Mesir ke kan dia kata uh, kalau ikut saya belajar ni kaki dengan dia kiblat okay. betul tak betul? betul tapi kalau dia tak confident adakah orang akan ubah jenazah tu? kedudukan? tak kan tak, tak ubah tak. sebab bukan ilmu tu tak betul ilmu tu betul tapi dia tak confident that's why kita lihat ramai speaker-speaker di samping poin-poin yang bagus, confident is very important. Um, uh, bukan nak kata apa, tapi dekat Malaysia ni ramai juga usahawan-usahawan, jutawan-jutawan yang kadang-kadang jual produk entah apa-apa. Entah, entah apa produk-produk dia -produk jual. Okay? Dengan cara, dengan dia punya ingredient, dia punya kelebihan produk, dia punya entah apa-apa. Tapi, laku juga. Sebab cara dia promote tu dia confident berbanding dengan produk yang bagus-bagus orang tu promote tak confident, tak orang beli pun walaupun bagus sebab dia promote tak confident tapi kalau orang tu walaupun produk dia biasa-biasa je tapi dia cakap tu confident, orang beli juga sama je kerana confident tu yang bawa benda tu masuk otak orang kalau tak ada confident, benda tu bagus lah tapi tak masuk otak orang, duduk, duduk depan kita je so siapa yang yakin? kita yang yakin, kita sendiri yakin kita cakap, kita yakin orang yang dengar tak yakin pun. <laughs> Alright? So very important. Confidence very important. Nurin pun rasa macam mana? Uh, saya rasa saya mempunyai pendapat yang samalah dengan tuan uh, sebabnya kalau hmm. kita sendiri tak yakin orang lain berpuluh-puluh kali tak yakin Exactly, exactly betul Betul? Saya selalu, saya Uh, saya ada team saya nama dia Protok Malaysia and kita ada satu dalam Protok ni ada team elite dia uh, yang saya panggil sebagai Phoenix Circle kalau macam oh, ni blazer apa ni uh, apa dia panggil ni jaket yang saya pakai ni lambang Jacket. nampak tak lambang Phoenix ni ini team Phoenix yang mana saya selalu uh, ajar dia orang macam mana nak perform depan orang sebagai speaker so antara perkara yang saya balik-balik ulang adalah energy audience adalah separuh energy speaker. Kalau speaker tu 100% dekat pentas, audience 50% sahaja. So kalau kita nak audience tu 100%, speaker tu kena menggila 200% barulah audience tu akan 100%. Tapi kalau speaker tu pun dah 20%, speaker tu pun dah Assalamualaikum. Maaf lah saya saya tak bercakap nak bercakap ni eh, cikgu minta saya bercakap pasal last saya bercakap kalau dia ber 20% audience 10%. So speaker you have to be more you have to be better. Insyaallah eh? Insyaallah. Um sebelum uh, ada uh, ada soalan lagi kan cuma kita post kejap kita tengok ada soalan soalan dekat Facebook kita ni. Ha alhamdulillah. Kawan-kawan Nurin ni ramai datang support ni. Contohnya Amir Ahmad ni cakap apa. Terbaik anak muda. Teruskan usaha jadi kaunselor yang hebat demi masa depan anak muda yang terbilang. InsyaAllah. Amir. Kawan eh. Ha, ya. Abang, Abang saya. Abang? Abang. Abang. Alhamdulillah. Yeah. Ini Larissa Azmi. Terbaiklah. You go girl. Alhamdulillah. Okay. Um, kita ada ramai lagi ni. Uh, Nur Fatihah kata feel the same way yin Amir Ahmad uh, oh oh Amir Ahmad share something Yang best Iki guy Jepun cakap apa tujuan hidup kita apa yang kita nak dalam hidup okey mungkin satu istilah Jepun yang yang I think istilah Jepun kot je ke is it istilah Jepun ha ah, okey so uh, Asmah kata Asmah kata perkongsian yang bermanfaat thank you very much Asmah alright Um, okay, Okey, kita ada Amir Ahmad lagi. Adik Nurin, ambil sebanyak yang mungkin ilmu dari Tuan Syafiq. Beliau banyak ilmu yang boleh kita ambil untuk guna dalam kehidupan seharian. Motivasi terbaik. Tuan Syafiq pernah datang MSU College Kota Baru. Oh yes! Last year, last year. Oh! Amir Ahmad kat situ ke? Dia apa? Pelajar yeah, situ? dia di ada. Pelajar dia pelajar situ? dekat situ. Ya, yeah, Tuan. Ya. Yeah. Oh, yeah, um, yeah. Uh. hmm, tahun lepas saya ke situ. Okey, okey. Betul, betul. Oh, thank you very much Amir Ahmad. Hopefully perkongsian saya tahun lepas tu bagi manfaat kepada Amir and the gang eh? ya. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay. Um, ada banyak lagi eh. Uh, Nur Fatin Ahmad kata dia rumuskan apa saya cakap tadi tu. Be yourself. Okay, be yourself. Yes. Be yourself but improve. Ha, jangan be yourself kan. Kita kita lemah. Biarlah. I just want to be myself kan. Improve. Be yourself, improve and then be yourself. Okay. Alright um, um, IMS counselling. Oh, ni orang counselling kita ni. IMS yeah, counselling. Ni antara counsellor terhebat ni. Tuan. Wow, Alhamdulillah. Dekat mana? Dekat Kelantan ke dekat mana ni? Uh, dia di Selangor. Dia Selangor. Uh, pelajar PhD. Alhamdulillah. Uh, uh, seorang perempuan ya? Sebab saya tak nampak gambar dia perempuan ya? Ya, yeah, perempuan terima kasih banyak puan puan kaunselor terima kasih banyak kerana sudi uh, bertandang ke kita punya live izinkan saya baca sikit eh macam best ni okay, okay. seharusnya begitu yakni bercakap dalam bidang yang pakar tapi bukan mandai-mandai bercakap bidang yang di luar bidang dalam kaunseling, mostly covers banyak aspek tentang pembangunan manusia tapi ada yang di luar kaunseling bercakap sampai bagai tahu ada buat kaunseling sedangkan kaunseling hanya boleh dikenalikan oleh kaunselor bertauliah sangat setuju dengan poin pertama tadi Yes, very good. Saya saya nak sentuh sikit bahagian ni eh. Dekat luar sana ada orang buat counselling yang you know yang budget-budget counselling. Sekarang kadang-kadang ada orang mengalami tekanan hidup, depression and everything. Dia memerlukan nasihat, dia memerlukan macam pendapat. Dan kebanyakan orang-orang ni tanya pada orang yang salah. And that is very dangerous. Okay, sebab dia tanya pada orang yang salah, orang tersebut tak pandai nak install apa dalam otak dia Nak inject apa dalam otak dia So, kemungkinan besar dia inject benda-benda bukan kemungkinan besar Hampir pasti dia inject benda-benda yang tak sepatutnya dia inject For example, contoh uh, kalau Nurin ada masalah yang memang bapak gila besar And then Nurin beritahu somebody sambil cakap Alah Nurin sabarlah. Macam tu. Nurin rasa macam mana? Rasa kalau waktu tu tengah kemuncak kita rasa macam Nak sabar tu sabar tapi uh, macam mana kita nak overcome benda tu. Okay. Kalau saya, saya lempang dia. <laughs> okay. You know what? You know what? Apakah masalah uh, utama orang orang bila dia tengah ada masalah dia tengah cuba bersabar dia bukan nak orang bagi tahu dia supaya sabar. Okey, sometimes dia bukan nak orang selesaikan pun. Dia just nak salur keluar benda tu, nak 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 release benda tu keluar. So bila ada orang bajet-bajet pandai kadang-kadang, alah sabarlah. Lagi-lagi bila dia, dia dia meringankan benda yang besar tu, benda tu besar contohnya um, mungkin mak mak dia meninggal, so dia sangat-sangat stres. Dan orang ni cakap apa contohnya, alah sabarlah, biasalah manusia semua mati. Nampak tak? Dia buatkan benda tu nak jadi ringan. Sedangkan bagi orang tersebut, which is, orang yang yang mak dia meninggal tu, benda tu benda paling besar dalam hidup dia. Tak pernah ada kesedihan sebesar tu. And dia rasa macam hidup dia macam gloomy, macam mendung, macam gelap, hitam. Datang member sangat, alah sabarlah. Semua orang mati mana ada orang hidup sampai bila-bila kan. Orang tu <laughs> tak faham dan buat benda tu macam ringan. Benda tu sebenarnya boleh menstresskan lagi orang tu sebab orang tak faham apa dia rasa. Dia rasa orang tak respect dia, orang tak cuba nak empathy dengan dia dan sebagainya. So betul eh, AIMS counselling cakap kalau tak pakar jangan jangan pandai-pandai. Kalau sikit-sikit tak apalah contoh orang tanya kan uh, berapa cubit garam nak masukkan? Uh, dua cubit okeylah benda sikit-sikit kan tak melibatkan nyawa orang. Tapi kalau melibatkan counselling, depression and everything. Biar macam saya sendiri pun saya selalu cakap awak better jumpa counsellor. Sebab that is the best way. That is the best way. Serahkan pada yang pakar, serahkan pada orang yang betul-betul boleh duduk, untuk bincang benda, benda tu dengan dia. Bukannya kata awak dah siapa-siapa pun tak ada masalah, tak boleh macam tu. Alright? Kalau okey, Kita cuba yang next eh Emilia Ibrahim ni siapa ni? Kawan. Kalau nak bercakap ni kawan tu saya satu kena study dulu, ada ilmu baru boleh yakinkan orang. Ni kita sendiri pun akan lebih yakin bila bercakap. Okey, thank you very much. Um okey. Ada soalan untuk saya tapi saya nak try, minta Nurin cuba bagi pendapat eh. Apa komen saudara zaman sekarang ni walaupun bukan bidang as long as dia popular dan bijak bercakap macam confident gila kan. Atau pentas memang dia macam Waar! kan? Ramai yang panggil dia nak menjadi speaker. Contoh speaker bukan tahu tentang kesihatan mental tapi kerana dia popular dia diminta memberi motivasi nak Uh, apa ni untuk upgrade kesihatan, kesihatan mental. So adakah point bercakap dalam bidang menjadi keutamaan atau faktor popular jadi keutamaan? Nurin. Saya yeah. suka suara yeah. ni. Memang saya belatah lama. <laughs> <laughs> okay. <laughs> okay. Um, saya bagi pada pandangan saya lah tuan dan kepada M's Counseling yang bertanya. Uh, zaman sekarang ni kalau kita lihat, kalau dia tu ada pengaruh. Contohnya kalau uh, yang jual-jual kosmetik semua semua hmm. tu bila dia ada je pengaruh tu semua orang macam percaya je apa yang dia cakap. Biar benda ya. tu tak betul pun. Tapi semua akan percaya percaya sebab apa? Sebab dia ada pengaruh. Betul. Tapi uh, kita semua perlu tahu yang ilmu tu sebenarnya yang penting. Sebab macam tuan cakap tadi kalau kita sampaikan yang benda kita tak tahu kita letih dan ilmu yang kita sampaikan tu pun audien tak dapat. Ha uh, jadi bagi saya kita perlu adalah ilmu tu untuk bercakap selain daripada pengaruh tu. Betul. Uh, sebab kadang-kadang orang yang popular ni, maaf cakap lah kan, orang popular ni dia bagi pendapat dan pendapat tu dia rasa betul. Bukannya dia jahat, dia baik. Dia rasa pendapat tu betul tapi dia makan diri. For example, orang tu tengah stres dan sebagainya. Macam kes yang uh, AIMS counselling cakap ni. AIMS ke AIMS ni? AIMS eh? Saya Im. saya tak pasti aim sebenarnya. Tak tak, sebab what. Uh, ada aim tujuan. Ada aim tujuan eh. So yeah. secara mental, semungkin so, isu kesihatan mental, oh, dia dia baik, dia nak bantu orang tu, tapi dia bagi nasihat yang dia rasa betul. At the end, benda tu tak betul sebenarnya. For example apa dia? Dia makan diri. Contohnya, orang tu ada kesihatan masalah kesihatan mental. Mungkin dia dah mula ada halusinasi, dah mula ada, you know, ada something yang yang something wrong dengan otak dia sebagainya. So orang ni cakap awak kena perbanyakkan solat tahajud. Saya nak bagi penjelasan pertama sekali. Solat tahajud bagus tak bagus? Very bagus. Sangat bagus. Alright. Lepas tu dia kata solat tahajud. Yang kedua saya nak tanya what if bila orang ni solat tahajud tak jadi? What, what if dia solat tahajud tak berkurang stres dia? Tak berkurang halusinasi dia? What if? Adakah kita rasa macam uh, dah tak jadi nak macam mana. Ataupun orang ni yang dapat nasihat daripada orang popular untuk solat tahajud dia rasa macam okay this is the solution saya boleh uh, sembuh dengan benda ni and then dia solat tahajud tak jadi tak rasa ke macam dia boleh menimbulkan ketidakyakinan pada Tuhan terhadap orang ni nampak tak betapa impact dia boleh jadi sangat-sangat negatif kalau kita walaupun nasihat tu betul tapi mungkin caranya, waktunya, tempatnya, orangnya salah, benda tu boleh jadi negatif. So, cadangan saya. Cadangan saya, orang popular nak bercakap, boleh. Orang popular ni ada fungsi dia. Jangan cakap kita nak anti orang popular je pula, tak. Cuma nasihat saya, kalau nak minta orang popular bercakap, make sure buat macam forum. Buat macam forum ada moderator seorang ada seorang pakar bidang tersebut biarlah tak ada seorang perkenal dia habis forum <tuk> ada seorang apa bergambar dengan dia tak siapa profesor ni and uh, seorang lagi artis okay. so apakah fungsi pakar ni profesor ke siapa-siapa doktor ke pakar lah bidang ni fungsi dia adalah untuk bagi tahu fakta-fakta pasal benda ni apa do's and don'ts dia Apa punca dia Apa solution dia Dia beritahu fakta sahaja So apa fungsi orang popular ni Orang popular ni dia ada pengaruh So bila dia cakap Orang dengar Orang percaya Orang buat So apa fungsi orang popular ni Daripada fakta-fakta yang orang pandai ni bagi Dia bagi nasihat Supaya ikut saranan tersebut For example uh, Doktor ni cakap kalau anda semua ada depression, dah mula ada halusinasi dan sebagainya, anda kena pergi buat pemeriksaan doktor segera. Dia cakap macam tu. So bila sampai ke turn orang famous ni, orang famous ni mesti cakap tuan-tuan dan -tuan, puan yang ada simptom-simptom, segeralah jumpa doktor. Dia kena menyuruh, memberi nasihat kerana orang mungkin tak dengar suruhan doktor tadi, tapi orang dengar suruhan orang popular ini kerana orang popular ini ada pengaruh. So itu dia punya combination dia. So tak boleh kata orang popular ni tak penting aa, langsung tak jugalah. Doktor tak penting langsung tak jugalah. Masing-masing boleh buat urusan masing-masing. Yang silapnya apabila orang popular ni yang ada background dalam account, background dalam dalam pertanian ikan keli tiba-tiba nak bagi <tippū> Uh, apa ni uh, information about uh, mental health itu yang jadi problem walaupun dia baca dua tiga artikel dekat internet that doesn't make him or or her an expert dia te tetap just nak bagi nasihat sikit sikit tak apa tapi untuk solid punya pengetahuan mesti pakarnya bagi tahu Alright? setuju tak nurin setuju alright um, Nick Hani, oh dia support kita dia kata terbaik sifu dan anak didiknya. Terima kasih banyak-banyak. Uh, Alhamdulillah. ah Alhamdulillah. ada orang doakan Nurin. Riza Hakimi doakan mesti boleh berjaya kerana antis semua orang hebat. Ha, ah, antis-antis semua orang hebat. Alhamdulillah. Alright, Ayuni pun support, Ame Ahmad uh, support Wan uh, Nur, Wan Wan, wan Hashim. Okay. Ah, dia. Ha, dia kata kalau tak yakin tak boleh pancing audience. Betul. Kan tak yakin kita je depan depan tu duduk cakap dua jam, tiga jam. Oh lancar. Tapi audience langsung tak dapat, manfaat daripada apa kita uh, apa ni cakapkan. <tuk <tuk orang tak nak uh, um, sorry to say eh. saya cakap sorry to say bukan apa sebab benda reality berlaku cuma orang tak nak sebut saya sebutlah supaya kita clear kadang-kadang perasan tak? Kadang-kadang uh, ceramah, ini saya paling paling kesian kalau ceramah politik kat sekolah. Dulu kat sekolah pernah tak ahli politik di sekolah berceramah? Dia nak bagi uh, wang sumbangan uh, ada pernah. Per pernah kan? Pernah tak Nurin bagi perhatian dia bercakap? Ya pernah. Pernah tak Nurin hmm, bagi perhatian? Sekejap patent? tu boleh lah. <laughs> sekejap boleh kan? Adakah dia bercakap sekejap jaga gagal ataupun dia bercakap tu uh, tersekat-sekat ataupun lancar? Lancar. Kan? Nampak? Bila yeah. faham tak kat sini, Lancar bukan bermaksud orang akan dengar dia bercakap. Lancar pun kalau tak ada dia punya ramuan-ramuan dia tu Ay, susah nak cerita lah. Kalau anda semua nak belajar ramuan ni, anda semua kena like page ProTalk Malaysia ni. Saya akan share ramuan-ramuan ni masa ke semasa lah. Macam mana nak buat ucapan kita tu berpengaruh. Tapi dalam untuk sesi malam ni tak boleh sebab kita ada had masa. Alright. So kalau anda semua nak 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 bercakap bagi impact pada orang ada dia punya kualiti kualiti ucapan dia. Lancar sahaja tak cukup. Macam orang politik kat sekolah kan. Bercakap pum pam pum pam 2 jam pum pam pum pam pum pam langsung tak ada sekat-sekat. Tapi orang audience tak bagi perhatian pun sebab you know. Ah ha, macam itulah. Yeah. Faham tak lah tu? Faham tak apa lah. <laughs> <Faham> <laughs> um, uh, good luck. kaunselor memang sangat memerlukan Alhamdulillah. Nik Hani cakap, solat tahajud jangan ditinggalkan. InsyaAllah Nurin akan berjaya, tak percaya tanya Tuan Syafiq. InsyaAllah. Jaffi. <tuh> alhamdulillah. Ay, saya pula. <tuh>. solat tahajud <tuh> saya, saya pula. Aduh. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Nah, Amir Ahmad, saya YDP Majlis Perwakilan Pelajar, Kursus Specialist International Business. Oh, ni oh, dia orang ni merupakan uh, penganjur program tahun lepas tu. Alright. Um, Emilia, uh, soalan untuk Nurin ni hmm. saya Macam mana Nurin sebagai wanita tanamkan keyakinan diri untuk menjadi seorang pemimpin dan berhadapan dengan semua orang sebab selalunya bila sebut pasal pemimpin orang akan lebih fokus pada kaum lelaki. Uh, macam mana macam mana Nurin buat? Okey. Um, okay, bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Uh, kalau saya sebab kadang-kadang uh, ramai rakan-rakan uh, saya sering menyatakan kalau kita perempuan, uh, relax lah. Biasa-biasa sudah lah. Tapi bagi saya Aha. Um, orang perempuan ni jangan, jangan anggap kita ni lemah. Okay. Sebabnya kalau orang lain, uh, kalau saya sendiri saya meletakkan uh, yang pertamanya kalau orang lain mampu buat, kenapa hmm. aku tak mampu buat? Jadi kita okay. akan usaha untuk buat macam orang lain buat. Uh, kalau orang lain mampu bercakap di hadapan, kenapa aku tak yakin? Uh, kenapa hmm. aku tak mampu? Yang tu. Dan yang keduanya hmm. uh, sebagai seorang wanita ni uh, yang paling penting sekali janganlah pernah anggap diri kita ni lemah, kita tak mampu buat itu, tak mampu buat ini. Sebab kita tak cuba, kita tak tahu. Kalau kita dah cuba, baru kita tahu macam mana, mampu ke tak mampu. Sebabnya ya. kalau lah cakap wanita ni lemah, macam mana Tan Sri uh, sebagai contohnya Tan Sri Datuk Dr Zeti Akhtar Aziz. Dia mampu yes. jadi governor bank negara wanita. Betul. Bukannya lelaki. Ha, jadi kita sendiri sebagai wanita ni bagi saya setiap orang, setiap individu tu unik sebenarnya jadi betul. setiap orang tu ada kelebihan dan ada kekurangan masing-masing tapi kita jangan jadikan kekurangan yang kita ada tu sebagai halangan untuk kita lakukan yang lebih baik betul dan, betul yang terakhirnya bagi saya, um, untuk menjadi pemimpin tu kita kena cuba uh, kita cuba baru kita tahu, jangan meletakkan diri kita kat bawah lah yang paling penting sekali betul betul uh, so, uh, pemimpin ni untuk saya nak tambah sikit lah untuk Emilia Ibrahim yang bertanya eh. pemimpin ni uh, memanglah uh, dalam Quran ada sebut lelaki lebih utama pada wanita dan sebagainya tetapi jantina bukanlah kriteria utama untuk memilih pemimpin. One of the kriteria tu betul lah jantina. Tetapi yang paling utama adalah leadership quality. Iaitu kualiti kepimpinan dia. Dia ada ke tidak kualiti kepimpinan? Kalau tak ada kualiti kepimpinan, laki pun macam mana pun jangan dipilih jadi pemimpin sebab senang dia tak ada kualiti pemimpin pilih yang ada kualiti pemimpin sahaja barulah dia boleh buat kerja dengan betul perempuan pun walaupun dia perempuan kalau ada kualiti kepimpinan itu lebih utama untuk dipilih sebagai pemimpin sebab yang paling penting untuk untuk menjalankan organisasi untuk menggerakkan organisasi bukan jantina tapi kualiti kepimpinan tu yang menggerakkan organisasi bukannya kalau dia lelaki tiba-tiba uh, organisasi itu sebut jadi mantap otomatik tak juga tetapi kualiti kepimpinan tu yang membuatkan organisasi tersebut mantap. So pilih pemimpin yang ada kualiti kepimpinan, insya-Allah dia akan memimpin dengan elok sekali. Okay? Yang Jadi pun banyak cerita dia. Tapi uh, uh, nak nak cerita yang ni pun memang tak sempat sebab saya pun banyak cerita pasal leadership juga pada uh, apa ni uh, di sekolah, -sekolah di sektor-sektor korporat dan sebagainya. Saya banyak cerita pasal leadership juga Kerana leadership pun berkait rapat dengan communication dan sebagainya. Um cuma saya nak uh, Code quote apa yang Nurin sebut tadi, kalau orang orang lain boleh buat, kita pun boleh buat, kan? Dalam motivation yeah. ada satu quote uh, yang sangat-sangat mustahak untuk semua orang kena faham iaitu what a man can do, another man can do. Nah tu. Apa benda yang ada seorang boleh buat, orang lain pun boleh buat sama juga. Contoh ada satu gunung, ada seorang ni dia berjaya daki sampai ke puncak dia. That means kalau orang lain daki pun boleh sampai ke puncak. Syarat menggunakan pattern-pattern dan laluan yang sama. InsyaAllah boleh. Okay. Tapi kalau dia daki gunung yang sama, lalu laluan lain, memang tak tahulah sampai ke tidak. Kalau sampai, berbezalah sama ada lebih cepat atau lebih lambat atau tak sampai langsung atau kena makan di harimau ke apa benda, tak tahu nak hasil yang sama, kena ikut jalan yang sama macam orang sebelumnya. So, kalau ada orang berjaya jadi pemimpin menggunakan satu jalan, kalau kita ikut jalan yang sama, insyaAllah kita pun akan jadi pemimpin macam dia juga. InsyaAllah. Allah. Alright. So, kita ada sikit lagi soalan and then kita conclude benda ni eh. Um, soalan yang bagus. Bagaimana Nurin tangani stres? Untuk menjadi kaunselor yang hebat, adakah anda perlu bijak tangan ni stres sendiri sebelum bantu orang lain? Macam mana tu kalau stres-stres? Mestilah semua orang ada stres kan? Stres tu semua orang ada stres. Jadi hmm. um, Ya betul semua orang ada stres. Jadi kita Kita perlu cubalah, cuba yang terbaik untuk tangani Macam mana nak tangani stres tu Sebab untuk bantu hmm. orang lain, kita dulu perlu perbetulkan diri kita Kalau macam nuris ni nuris stres, nuris, nuris buat apa? Tengok video K-pop ke apa ke? tak, saya tak minat K-pop <yüksek> uh, hmm. Kalau saya sendiri, kadang-kadang uh, saya akan Cuba untuk duduk seorang Dan kadang-kadang uh, saya fikir apa yang perlu dilakukan Kadang-kadang uh, jadi macam apa, kita tengok video-video motivasi, so kita cubalah untuk tangani. Kadang-kadang saya sendiri pun tak mampu nak atasi stres tu jadi macam nak terlepas dekat orang lain ke apa-apa. Tapi uh, dalam masa yang sama, saya cubalah untuk atasi dia tu. Ada tak aktiviti yang Nurin buat macam kalau stres je naik motor ke? <laughs> <laughs> uh, kalau stres kadang-kadang sebab saya sekarang ni macam uh, tengah cuba untuk Uh, main gitar semua-semua untuk upload dalam youtube semua-semua jadi buat masa sekarang ni kalau stres tu selain daripada kita solat, baca Quran semua tu uh, saya cubalah petik gitar tu pun kalau bunyi gitar tu pun uh, bagi saya macam dia okey sikit Yes, uh, itulah ke perbezaan dan keunikan manusia you know so, um, yeah. ke ke kebahagiaan, keselesaan, keseronokan manusia ni berbeza so sometimes apa yang kita buat tu Uh, bagi orang lain tak ada apa-apa pun. Lebih baik kita rasa macam release, rasa macam seronok betul kan. Saya pernah ada kawan seorang saya, perempuan eh, dekat Sabah hari tu lah, masa saya belajar kat Sabah kawan saya perempuan ni, uh, saya tengah duduk-duduk dekat kursi sofa, dekat dekat bangunan co-curriculum uh, uh, kawan saya ni dia buka laptop dia pasang lagu Korea ke apa benda je, saya tak tahu lepas tu dia berjoget, Korea betul Korea dia berjoget, dia menari dia laptop tu bukan berjoget yang yang sikit-sikit yang memang gila-gila we -gila So saya mati-mati saya ingat dia bergurau sebabnya macam mana ada orang buka laptop menari macam tu. You know? <laughs> so, saya pun, saya rasa bersalah, saya gelak kau-kau punya -kau lah. Ha ha ha. And then dia marah saya sebab dia kata awak kena respect saya. Ni cara saya nak re-extension saya pun macam oh my god, dia serius lah. Memang dia menari dengan serius. So saya belajar kat situ Kadang-kadang ada benda yang orang tu buat macam mengarut tapi itu dah cara dia nak mengekalkan uh, momentum dia, nak mengekalkan mood dia dan sebagainya. Kalau macam saya saya suka makan. Kalau macam saya ada, ada macam nak sikit, saya kalau saya stres, saya jarang stres sebab saya macam mana nak cakap eh. Saya saya ada satu set otak yang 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 best. <laughs> so dia jarang stres kalau sikit-sikit sangat tu adalah macam penat sangat kerja kan ada lah sikit kan so saya akan makan saya akan makan uh, ataupun kalau waktu tu siang saya pergi shopping kalau macam hujung minggu saya pergi uh, saya pergi mandi air terjun ni ke something like that uh, ataupun pergi you know jumpa kawan-kawan lepak kat rumah dia borak-borak pasal you know lelaki kan borak pasal kereta borak pasal drone Borak pasal telefon, borak pasal cara-cara oh, nak rakam video biar mantap Benda-benda macam tu lah So, itu pun dah, dah, dah Bagi saya memang realis gila Sebab saya, saya ni introvert Okay, kalau Nurin, ya, sekejap saya, saya, teka Introvert <laughs> Saya, saya rasa Extrovert Tapi saya tengok kesesuaian tempat lah, kadang saya akan jadi introvert Kadang hmm. banyak extrovert saya rasa Hmm, okey, extrovert. Salah tekaan saya. Tapi kalau teka lagi tu mungkin betul tu mungkin introvert tu. ada tanda-tanda introvert ni. <laughs> okey, cuba lah, astrovert lah. Uh, kalau macam Nurin Siti pun uh, jumpa kawan-kawan, borak-borak dan sebagainya kan. Ada ada part yang kita rasa release walaupun kita tak cerita masalah tu pun. Kita bukan meluah masalah, kita just jumpa kawan-kawan and borak and benda tu pun dah boleh release dah so guys you guys kena cari jalan untuk uh, buat live korang teratur live korang seronok you know cari jalan mungkin kalau ada orang tu petik gitar macam Nurin dah seronok korang petik gitar tak seronok so bermaksud korang bukan gitar person korang macam benda lain lah okay maybe makan macam saya ataupun pergi shopping shopping saya kalau tak shopping masuk dalam Eon Mall ke apa jalan-jalan pun dah cukup lah Jalan-jalan eh, <laughs> lepas tu beli pizza ke apa benda kan Lepas tu beli uh, apa ni coffee bean ke sikit minum-minum Pun -minum. dah okey lah bagi saya So you guys kena kenal diri korang ah kena Kenal diri korang so bila kenal diri baru tahu macam mana kita nak handle benda tu Alright So um, Kita just sepintas selalu eh Nik Syawal cakap semoga terus berjaya bidan ceburi semua Nurin okey thank you Nik Syawal MK ya. Hamama eh kuasa tuan insyaallah kami pasti adik akan terus maju ke depan lebih yakin dan berjaya Siapa ni kakak ke Ni aunty saya Ah dia panggil adik eh Ya yeah. panggil <laughs> oh, adik eh. besar lah adik lagi eh adik besar adik besar Terima kasih atas, atas perkongsian yang bermanfaat Dr Syafiq terima sama-sama terima, terima kasih juga sebab menonton Terima kasih Tuan Syafiq. Uh, apa ni? Dan Cik Nurin di atas penerangan perkongsian yang amat bermanfaat Terima kasih banyak-banyak semua. Okey, saya terima kasih kerana anda semua sudi untuk uh, you know, menonton live kita pada malam ni. And last sekali, last sekali kita kita tengok uh, uh, apa ni satu soalan je. Lukman Al Kelantan ni, confirm Kelantan ni. Apakah kejayaan Grab -Fight adalah mustahil dilakukan di Malaysia seperti Gojek di Indonesia? Uh, saya bagi idea saya terus eh eh uh, grab bike ada, ada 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 mustahil ke nak buat kat Malaysia seperti gojek di Indonesia dia macam ni je uh, tuan tuan Lukman benda yang pernah dibuat tempat lain berjaya dibuat tempat kita pun akan berjaya mungkin akan ada sedikit modification mungkin in term of nama in term of system in term of uh, etika dan sebagainya tetapi modify sikit-sikit dia akan berjaya okey saya bagi contoh bagi contoh Uh, uh, negara mana yang yang uh, tanya tanya Nurin lah, tanya orang lain tak jawab pula kat sini lah. <laughs> negara mana <laughs> yang mencipta kereta api? Jepun. Yang mula-mula cipta dulu. Yang yang pertama cipta enjin cipta kereta api. Negara negara mana ya? Barat lah. Kan? Senang cerita kan? Ah, barat. Ah, semua. Barat. Kereka, kereta, kapal terbang, telefon, elektrik, semuanya orang barat. Betul? Ya, yeah, okay? betul. Like telegram, Graham Bell lah, Wright Brother lah, semua orang barat. Um, so kereta api pertama dekat dunia ni yang tak pernah ada kereta api, dibuat kereta api pertama di barat. Orang barat menguasai teknologi kereta api. Tapi kau tanya hari ni, kereta api mana paling laju dekat dunia? Jepun okay, aku... mana paling laju, paling canggih di dunia? Tetapi okay, Jepun. Jepun. Okay. Bullet, bullet train tu. Shinkansen tu Jepun. kan? Jepun. Shinkansen Jepun. yang yang berapa ratus kilometer uh, dia punya dia punya tu uh, enam ratus. Tak silap saya kalau dia pecut betul-betul enam ratus kilometer sejam. Kelantan pergi Kuala, Kuala, Kuala Lumpur sejam dia boleh buat. Tetapi okay, tu. <laughs> Memang gila tak ada. Tetapi kenapa teknologi tu mantap dekat Jepun padahal yang mulakan barat patut barat mulakan barat lah yang menguasai teknologi ni kan sebab Jepun yeah. mengamalkan uh, apa ni mengamalkan kaizen kaizen ni bermaksud ambil benda dah siap modify biar jadi makin makin bagus okey upgrade upgrade ambil kereta api okey barat dah buat kereta api ambil kereta api tu so nak macam mana lajukan sikit, mantapkan sikit, canggihkan sikit, terus jadi uh, nombor satu dalam dunia. So kita boleh tiru uh, Kaizen Jepun ni. So apa yang Indonesia buat, kita boleh ambil sistem yang dah siap, upgrade, modify, biar kena dengan budaya kita, kena dengan sistem yang sesuai untuk negara kita, insya Allah kita boleh berjaya juga dalam apa yang kita buat. Insya Allah. Insya Allah. Alright. Thank you tuan Luqman ada soalan yang bagus so kita cukup seket dulu lah untuk soalan-soalan dekat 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 komen ni thank you very much pada yang komen-komen macam soalan thank you very much Nurin before we yeah. uh, end the session ada apa-apa lagi yang saya boleh bantu Nurin Saya rasa perkongsian tuan Syafiq tu dah terbaik dah saya pun rasa macam okey uh, dah kena yakin lebih dah banyak dah dikongsi tu Rasa dah macam satu satu semester <laughs> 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 Allah akbar. Uh, itulah saya harap perkongsian uh, saya buat ni dapat bantu Nurin, dapat bantu semua orang lah sebenarnya and video ini sebenarnya akan ada, akan kekal berada dalam Facebook uh, Protok Malaysia dan akan ada dalam uh, YouTube Protok Malaysia so kalau tuan-tuan to perempuan tak sempat nak tengok ke, tak sempat nak nak salin ke apa benda play balik je video ni pelih dah banyak-banyak nak, nak pause ke nak slow ke ikutlah catatlah macam mana pun sebab video ni kita takkan delete uh, untuk manfaat semua orang sampai bila-bila insyaAllah nanti one day kalau saya dah meninggal pun video ni ada lagi dapatlah belajar-belajar something saya seronoklah sikit dalam kubuan macam insyaAllah <laughs> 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 <tabanglah>. ni pun sebenarnya benda-benda macam ni saya ajar dalam seminar-seminar saya nak masuk seminar-seminar kita ada you know ada yuran dan sebagainya tapi dalam Uh, sesi coaching macam ni saya bagi je semua uh, kalau orang tanya kenapa jawapan dia untuk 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 kita lah untuk untuk kita dunia akhirat macam tu je lah okay yeah. so walaupun benda ni orang lain uh, mungkin you know macam orang lain lah kan tapi saya buat macam ni je lah so hopefully apa yang saya harap orang yang menonton ni dapat manfaat tu yang saya yang saya betul-betul harapkan manfaat tu tak nak sure. uh, tak nak sebab saya ni kelakar sebenarnya Nurin pernah pernah datang program saya kelakar kan kelakar kelakar saya tapi okay. okay. uh, <laughs> sebab bukan vlog kita ni setengah jam 40 minit macam tu macam sekarang dah sejam dah so saya cut bagi kelakar saya terus pada point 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 manfaat, manfaat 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 sebab saya nak padat dengan manfaat sebab apa yang kita bawa ke akhirat Uh, bukannya gelak ketawa orang tapi manfaat. Uh, tapi yeah. kalau program tu macam dua jam sehari tu okeylah sempatlah masa nak kelakar-kelakar -kelak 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 sikit kan gelak -gelak orang nak gelak-gelak. Kalau macam ni tak sempat lah. So serious mm. sikit kan. <laughs> <Yeah. laughs> Alright. Okay. So Nurin I think uh, that is all for tonight. Okay. Okay terima kasih banyak-banyak tuan dan terima kasih kepada semua yang support yang komen semua tu. Terima kasih. Yes, terima kasih banyak-banyak. Macam mana perkongsian kita malam ni rasa-rasa macam rasa okey tak? Rasa macam boleh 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 uh, bantu something dalam kehidupan Durin? Ya, yeah, sangat membantu tuan. Sangat membantu terbaik. Alhamdulillah. Terima kasih okay, banyak-banyak. Insya InsyaAllah kita jumpa lagi kalau ada rezeki. InsyaAllah. Bila -bila. InsyaAllah. Doakan Nurin dapat uh, jalani selebihnya kan tahun-tahun dalam counselling dengan dengan uh, berjaya. Sekarang macam mana? Kelas kat ke rumah ke sekarang ataupun memang stop kelas terus? Sekarang tengah kelas online. Kelas, kelas online kat ke rumah eh. Okay so yeah, yeah. teruskan belajar betul-betul kan apa yang kita incrikan, apa yang kita nak kita pasang niat betul-betul, usaha betul-betul, insyaAllah kita buat apa yang Allah suka, Allah akan bagi apa yang kita suka. So di samping kita belajar-belajar, yeah. bagi manfaat untuk agama insyaAllah Allah permudahkan urusan kita untuk capai apa yang kita suka tersebut InsyaAllah, saya doakan Nurin, insya bukan Nurin seorang Saya doakan Nurin, uh, classmate Nurin Semualah satu warga UPM tu Saya doakan semua insya dan Allah. juga rakyat Malaysia lah For so, uh, generalnya Berjaya, bahagia, dunia akhirat InsyaAllah eh Okay insyaAllah insya terima, amin, terima, amin. Terima, amin. terima kasih tuan Terima kasih banyak-banyak and jumpa lagi Pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته